keep on bercakap guys. Borak eh. Allahu Akbar. Let's go, let's go. Racing. Every reason to believe this will be. Let's go, let's go. Tak apa, tak apa. Tu nanti kita. Hazard has it. Dapat kata nice. Oh. Yes. Ha. Nice one, yes. Bawa ya. No. Baiklah, yes. Baik, yes. Mantap, yes. Yes. Baiklah korang. Tak apa, tak apa. Let's go. Ambil step. Aduh, sorry. Ah, yes. Step, step, step. Mohan, nak bagi main, play lari pula. Wifi. Eh, tak. Temuan lah. Dia rasa ada chip tu. Ada? Ada hasil, kan? Killer ke? Yeah. Dua dan dalam. Aku dua dan dalam. Tak boleh betul. Respect dia orang besar-besar. Let's go, yeah. And sharing commentary with me. Offline, offline. Brilliant high press. Good looking cross. Wait, wait, wait. Go, go, this is bagi lembap kasut. Masuk pakai lampu. Bau gamer. Apa yang TV bau kasut? Bukan order kasut. Okey okey. Ah, aku dah. Ada plan. Ada plan. Okey, game is game. Game is game. Rezeki, rezeki. Let's go. Let's go again. Yes. In yes, we trust. Let's go! Yeah, yeah, yeah. He was composure persona mine, and he's done it again! Oh! Let's go! Nice one! Baiklah. Aku lupa joget. Malu nak ada fitness buat ni. Tak masalahnya chairman fidget spinner lu. Dah lah. Slow eh roulette dia. Nice. Oh. Eh. Okay.